Sebelum saya dengan Irene mulakan, saya ucap terima kasih Irene kerana sudi jemput saya malam ni. Tepukan untuk Irene, tuan rumah, kawan-kawan lain. Kalau ada datuk-datuk, alternatif, terima kasih beri sokongan. Saya juga ucap terima kasih kepada kekanda saya. Ada kekanda? Kekanda yang saya sayangi. Wow. Kak Rohana Jalil. Itu dia. Okay. Dan kawan-kawan lain yang ada malam ni. Okey, kita teruskan lagu duet. Lagu duet. Okey, Mendung lagi dapat duet dengan apa? Tak bererti hujan. Okey, terimalah. Mendung tak bererti hujan. Sama-sama, okey? Masa lalu hitam di dalam hidupku, dapatkah ku jadikan putih? Kegagalan cintaku juga